Hi dear friends, assalamu alaikum. Ini ane, nampada cake ini kah frosting je, ina whipping cream. Engene perfect item ke beat itu terdekat nalaene kurshita detail ateri video ane. Apa nalla stiff item engene beat itu terdekat nalaene kurshita. Apo iri part beri inor doubts jo ikendri karya to. Engene ane cream stiff item itu bola beat itu terdekat nalaene. Potemik kalu galam barinda to. Nam ulilla sponge nalla perfect ateri detail. Nam cream ettre item perfect awon nila nalaene. Apo kurshita karya ngale shradisha dene amku perfect item nene cream beat itu terdekat. Pada aku nak kem ini anan. Pada ini mandi ni, saya ni urut perhati cila ni vive order whipping cream mana. Ini 1 kg plus 100 gram anda. Pada ini boleh ada botol atau anda. Pada kita cake ni mandi ni urut kena whipping cream. Pada non dairy whipping cream mana urut kena. Dairy whipping cream urut kelam cake ni frosting jangan ada dekam badi liya. Saya aku urut la te use itu cila cream bola ni vive whipping cream. Ada boleh ni whip topping. Apa whip topping kan? Ini cuma urut dalam tiang use itu terlalu. Tapi volume use yang ini, ini dua krim atau ishna lek krim ini tu. Ini use itu dalam ishna lek krim itu ni ini tu ni terlalu. Tapi ani apa BTN itu, orang cup krim measure itu terdetik dengan ni. Tapi ada boleh, semua orang cuci dengan orang kaya ni. Enggaknya ani krim store itu dengan ni. Nalai airtight itu freezer le mana store yang ni itu. Tapi ani itu pun ani cuti terlalu. Ni awalnya ni stapler itu gunakan, alangkah plaster itu gunakan terlalu madi. Ini boleh stapler itu freezer le mana tamu itu store yang ni. Ni ini pagar yang mana ni negeri, ala nalla dry itu, ala botol lek orang cuti suksi kita. Botol orang cuti kita pertengah sedikit ni, nana macam, ulil otot melan nana boh angin nana undawa badi lah. Nalla boleh clean aki, dry aki, itu lek botol lelul matra lelul suksi kita badi lelul. Boh, saya ni patra itu lek orang cuti melan freeze itu cuti ni. Adine mogul lah to, saya ni BTN ni kena bowl cuti kena tu. Pada tu boleh dene, mula BTN ni kena bowl, BTN ni blade, nalla boleh freezer lelul cuti, tanah tu cuti tu lelul airi. Aduh boleh tu nih BTN ni dekannya cream ini ur consistency lah airi kanam. Nampulah tu story itu ke freezer lah ane kelam BTN ni time ni ur consistency lah item matra BTN baharulo. Freezer ni kanan BTN ni ane le petan dene stiff aite kitum. Paksa aduh boleh tu nih petan dene cream le usai pohen je. Apo cream BTN ni dene ur aare manik kurum umbe kelam. Nampulah freezer ini ready tu porat tu vekkan atau. Apa ni ane dileke 2 tablespoon sugar powder ngoda adi tu dekkan dende. Vivo whipping cream le korch madrang korawan. Inalal ni ane sugar powder normally add itu kodok kali illya, karena, nama kita cake kelu madapalne sugar syrup add ini, nene cake kelu madesh nalla madure londen, ini kita veanan toni tillya, ni ane ni video leh ni veanan nalla orang ke share tu udikam nalla orang matra ane dale share tu udik chulada, adu tigecchum optional ane to. Beater ne blade leh la cream ane varima, ni ane korshu kurdel cream ini awshin dah ane ni kia, apo ni ane korshu mumbu korshu cream beati dite, beati dite kaya ni te blade freezer ite ane vechikirno, nama binny awshin nama beati ane ane ni dite beati dah ane dale, apun nama blade Nalal tanap pun dah benjai. Beater na speed na barangnya 0 to 5 arah na. Jadi low speed la start itu tu melam la, ni speed kuti kuda. Jadi usia na cream whip topping ada ni kalau dale sugar powder addi tu orang dah awasin diri la. Nalal nalal madre tu orang beri na cream ni na. Perichin de gold arno, adi an daran. Tapi ni pakai orang ni ada whip topping itu barangnya brand. Tapi korasnya speed kuti kuda ni tu. Cream ni tikai wani cender. Ega deh, sebab ni hari hari minyak orang tu beti terukum betulnya. Nama kita stiff fight gitu. Pih, nama kita climate change sejuta. Dan malah tanah pula time lalu ni petan dana stiff fight gitu. Ega deh, sebab ni hari minyak ni ada yang beti dorang terjun itu. Padahal ni, ini ega deh, sebab beti itu. Pemula stiff fight ni wanita itu. Padahal beti ni time lalu ni ada cuti itu ni wanita itu. Ini angin ni, nama kita beti ni hari angin kita. Malah beti ni time lalu kita sebab budhi muntah tu. Nama kita beti ni kelan time lalu cuti itu ni time lalu. Apatah ni ega deh, sebab beti itu. Nama kita. Pih, nama kita ni beti. Ini tu ni kerana, le pinning pinit beti erat itu. Over beti dah le, amala kek ni frosting je, mana dale air bubbles sana tu, orang finishing aite gitu la. Tapi beti aini tu ni kerana le, am kapatena beti off. Kalau le beti aite ni, kalau stiffy wanit ni, kan maten arah ni ni la. Apa yang ni beti tu off lagi kuriti ni. Apa amala creamy tu, macam le bowl itu, le kamera itu, macam le creamy tarik ke wira tu, orang pariwati tu, ni le creamy nalla le stiffy tu, ni la. Ni ane tu le kamera itu, macam le otot dana tarik ke wira ni la, adi ni le mati samboishi tu la. Jadi, kami krim itu cuma tu nara nalaru, anda pernah thickness aja nak kiri jenah. Kami spatula le krim itu, kami le terus cerca le, kami le cerca le, kami tarik ke udara ni liat. Terus nalar stiffy down datangnya awal tu. Pada awal tu, krim beat itu kerana udara tu, kami le berikilam krim frosting jangan itu terkira. Ada mana ikut orang dah lalu, fridge le macam setia kiri kena. Enam matra kami frosting jam, correct finishing aja kita lalu. Ingin tu frosting jadi le, atre finishing aja kita lalu. Apo cream beauty ni, ada ni kurang sih, orang itu detail, itulah kari yang lain ni, itulah ulupat di itu.
ഇനി എന്തെങ്കിലും ഡൗട്ട്സ് ഉണ്ടെങ്കിൽ നിങ്ങൾ കമൻറ്റ് ചെയ്തിട്ട് ചോദിക്കുക. അതുപോലെ തന്നെ നിങ്ങൾക്ക് എൻ്റെ ഈ വീഡിയോ ഇഷ്ടമായിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ ലൈക്ക് ചെയ്യാനും ഷെയർ ചെയ്യാനും കമൻറ്റ് ചെയ്യാനൊന്നും മറക്കരുത് കേട്ടോ. അപ്പോൾ നിങ്ങൾക്കെല്ലാവരും എൻ്റെ ഈ ചാനൽ ഇഷ്ടമായിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ ഒന്ന് സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്ത് സപ്പോർട്ട് ചെയ്യുക. സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുമ്പോൾ അതിൻ്റെ കൂടെയുള്ള ബെല്ലൈക്കണും കൂടെ ഒന്ന് പ്രസ് ചെയ്താൽ മാത്രമേ ഉള്ളൂ ഞാനിടുന്ന വീഡിയോസിൻ്റെ നോട്ടിഫിക്കേഷൻസൊക്കെ നിങ്ങൾക്ക് അപ്പോൾ തന്നെ ലഭിക്കുകയുള്ളൂ. അപ്പോൾ ഇൻഷാ അള്ളാഹ് പുതിയ റെസിപ്പീസ് വരെ വീണ്ടും കാണാം. അസ്സലാമു അലൈക്കും.